Thank you for joining me tonight. InsyaAllah saya dapat membantu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga perkongsian ini dapat merapatkan kami denganmu, Ya Allah. Dan mendapatkan keredaanmu, Ya Allah. Bismillah. Okay. Alright. So, topik kita malam ini adalah... Okay, we're live. Okay, great. Topik kita malam ini adalah nak kahwin tapi tak yakin. Nak kahwin tapi tak yakin. So we just jump into the topic, insyaAllah. Alright. So kita perlu bezakan dahulu apakah beza takut dan tak yakin. Apakah beza takut dan tak yakin. Okay. Ia penting sebab takut ni ada level yang terlampau sampai takut nak kahwin. Terlampau takut sebab it is actually sebenarnya is a psychological punya definition, gamophobia atau gamophobia, di mana satu anggaran lah di US, kat Malaysia tak cukup data, di US 9 sampai 12% yang sanggup bujang sampai ke tua sebab takut kahwin. Definisi dia adalah takut komitmen atau takut berkahwin. Okay, so sebab nak bincangkan gamophobia dan takut ni, nak pentingnya perbincangan perbezaan takut dan tak yakin adalah banyak beza dia. Sebab takut macam seperti gamophobia ni, dia boleh it is a psychological condition yang I sarankan you pergi jumpa clinical psychologist, license counselling psychologist untuk dapatkan bantuan. Okay, so tak yakin tu, it's a slightly different issue on a different level, a different scale. Tapi gamophobia, dia memang dalam DSM, Data of Statistical DSM, psikologi punya manual, di mana gamophobia adalah ketakutan untuk komitmen atau kahwin. Anggaran yang seperti saya sebut tadi, dekat US 9% sampai 12% yang mengalami gamophobia. Yeah? Okay, so kita bincangkan. Gamophobia ni dia teruk sangat, ya, dia teruk sangat. Kalau dia terfikir pasal komitmen atau kahwin pun dia dah menggeletar. It's that bad. Okay, so salah satu puncanya adalah punca daripada parents sebagai contoh, daripada kecil lihat mak bapak selalu gaduh, kan, mak bapak selalu gaduh depan anak-anak, depan you, dan mungkin penceraian mak bapak, ataupun kadang-kadang na'udzubillah poligami, isu poligami, bapak kahwin lain, tinggalkan anak bini, tinggalkan you, atau walaupun tak tinggal, mungkin abandon you. So ni menyebabkan otak tu fikir komitmen maksudnya bad things will happen, kan? Dan membuatkan you takut sampai menggeletar. Alright? Atau juga penceraian you sendiri, kan? Some of the listeners here adalah single mothers, dan mungkin single mothers or single fathers, mungkin ini adalah menyebabkan you takut untuk berkahwin lagi, takut untuk komitmen dan berkahwin lagi. So puncanya adalah biasanya, okay, mungkin ada banyak sebab lain, data tak mencukupi di Malaysia khasnya, punca parents, punca cerai sendiri atau melihat parents bercerai. Gamophobia, puncanya mungkin juga genetik, ada juga predisposition. Predisposition tu bahasa Melayu dia kebarangkalian kot. I need help with the translation. Predisposition lah. Genetik juga mungkin ada, salah satu sebab adalah genetik. Okay, so apakah at the bottom layer tu, kan, ini adalah ketakutan dia. Okay, ini mungkin salah satu sebab punca dia. Tapi ada layer di bawah tu, punca ketakutan tu adalah satu, takut ditinggalkan, fear of abandonment, takut ditinggalkan. Sebagai contoh, macam dia dah lihat bapak dia
kahwin orang lain, lepas tu hilangkan diri. Banyak berlaku. Saya dulu banyak agihkan makanan kepada ibu tunggal dan juga ibu tinggal dekat projek perumahan rakyat dekat Subang. So, masa saya agihkan makanan tu, saya tengok apasal perempuan single mother je ramai kan. Single mother dengan anak yang beratur ambil makanan. Sebab ini saya tanya ketua blok tu, kenapa ramai sangat ibu single mothers kat sini? Dia cakap, ni ada ibu tunggal dan ada ibu tinggal. Saya pun ibu tinggal tu macam mana? Tinggal tu maksudnya tiba-tiba suaminya menghilangkan diri. Mungkin kahwin lain, hilang, ghosting. Dah kahwin pun ghosting. Dah kahwin pun mungkin di ghosting. Hilang, tinggal, tak beri nafkah, tak bagi cerita, tak bagi berita, tak tahu pergi mana kan. So kemungkinan salah satu sebab adalah takut ditinggalkan, gamofobia ni. So saya pun juga terkejut juga ada kes ibu tinggal dan suaminya biasanya tak dapat dicari kan. Dan kesiannya di mana ibu tinggal ni dia terpaksa kerja dan jaga anak. Tapi malangnya anak biasanya tak dapat dijaga sebab ibu terpaksa bekerja. Dah laki dah tak ada lah, suami dah tak ada, dah hilang. Ibu terpaksa jaga, terpaksa bekerja, anak-anak terpaksa kadang tak dapat jaga, dah berkeliaran lah kan. Dan up to no good. Na'udzubillah, semoga Allah melindungi anak-anak ni. So sedih lah. Sangat sedih. Okay, so takut ditinggalkan. Okay. Dan itu bila dah terjadi. Tapi sebelum terjadi, biasanya tindakan behavior adalah seorang yang having the fear of abandonment ni, takut ditinggalkan. Dia mungkin overly sensitive to criticism, terlampau sensitif. Sebab dia buat dia rasa macam, aku buat silap ke? Macam mana sebagai contoh, aku buat silap ke? Kau nak tinggalkan aku? Macam ni? Macam tu. Okay. Dan ada masalah mempercayai orang lain dan buat tindakan supaya tidak boleh di-reject orang. Takut nak bergerak, walking on eggshells. Okay. Dan juga kadang-kadang dia ada pattern of unhealthy relationship di mana masuk kepada ada hubungan yang memudaratkan lah, juga salah satu behavior seseorang yang takut ditinggalkan ini adalah cepat attachment kepada orang yang dia sangka boleh jaga dia seumur hidup dan jadi desperate dan needy. Dan secara tak langsung, tapi dia conflicting juga tau. Dia mungkin juga mempunyai masalah untuk komitmen. Dah lah dia takut ditinggalkan, tapi nak masuk komitmen tu pun susah. Nak masuk komitmen, nak dapatkan komitmen. Fear of commitment. So jangan senang-senang labelkan diri you, I ni takut kahwin, I ada fobia kahwin. Disclaimer, tolong dengar baik-baik. Jangan diagnosis diri you sendiri. Okay. Kalau you tak yakin tu lain, it's a separate issue. Okay. Ini fear of phobia. Okay. Nanti kejap lagi saya terangkan apa simptom-simptom seorang yang sebenarnya yang gamophobia ni, takut komitmen dan takut kahwin. Okay. Right. So salah satu lagi behavior seorang yang takut ditinggalkan adalah dia trying too hard to please other people. Selalu nak buat orang lain je rasa seronok, nak buat orang lain je rasa happy. Asalkan dia tak happy, tak apa, tapi asalkan orang lain rasa seronok. Sebab dia takut ditinggalkan kalau kalau dia buat orang lain tu merajuk atau sakit hati kan. Dan kalau hubungan tu tak it doesn't work out, that relationship doesn't work out, hubungan tu tak menjadi, dia blame diri dia sendiri.
dia blame diri sendiri sahaja, and ataupun dia dalam hubungan tu, walaupun hubungan tu memudaratkan diri dia, Okay, sebelum saya sambung, nak sound check sikit. Alright, so ada komen ni, so far tak ada orang cakap tak dengar. Alright, so saya sambung, insyaAllah. Alright, so salah satu behavior lagi adalah takut intim. Ini tak semestinya keintiman tu semestinya seks. Takut keintiman tu, dia boleh mempunyai, simptom dia adalah punyai self-esteem yang rendah. Punyai trust issue juga, mempunyai episod-episod yang buat dia cepat marah. Ada episod dia, ada certain things yang boleh trigger dia dan buat dia cepat marah. Okay? Dan mempunyai latar belakang history of unstable relationship. Okay? Dan juga pada yang sama, tak boleh nak meluahkan perasaan. Okay? Tak boleh meluahkan perasaan, tak tahu nak luahkan perasaan, tak tahu diri dia rasa macam mana. Okay? Ni bukan you, saya cakap orang yang sebenarnya gamophobia. Dia tak mestinya semua ni, tapi as you listen on, dia ada physical symptom yang manifest daripada badan kita, yang mana itu adalah salah satu indikator gamophobia. Okay, disclaimer saya ulang balik, jangan diagnose diri sendiri. Okay, kalau you gamophobia tu, ini salah satu indikator untuk you sedar, kan, macam buat breast check lah. Tapi you nak confirm, you nak buat breast cancer check, kan, you buat macam mom check apa ke, tapi you nak confirm, you jumpa doktor. Okay. Salah satu simptom lagi adalah sentiasa menyendiri. Dia takut intim, so dia takut sendiri, takut nak socialize, takut nak kenalan orang. Dan boleh juga salah satu sebab adalah punyai keinginan seks yang melampau. Sebab tu dia takut nak menjalinkan hubungan. Ini pada scientific manual. Menjalinkan hubungan sebab keinginan dia melampau, takut pasangan yang dijumpa tu mungkin tak boleh handle. Okay. So salah satu puncanya adalah mungkin pernah di-reject dahulu, kan, putus tunang, cerai dan sebagainya. Salah satu sebab lagi mungkin juga di childhood sexual abuse possible. Okay. Akibatnya mungkin mungkin mengalami depression. Okay, saya kena terangkan depression ni dengan stress dan overwhelm lain. Saya kena sangat tekankan. Kadang orang cakap, aku depressed lah. Depressed dengan stress tu lain. Okay, stress tu is a short term emotion yang macam mana you dah relax, you dah solat, dah tidur, bangun esok you okay balik sikit. Okay, depressed, it's a chemical reaction in your brain and in your body over 6 months. Kalau you dalam cycle tu lebih pada 6 bulan, yes, you should see a psychologist. Okay, yang pakar dalam depression. Okay, so kalau kadang we throw this word around so easily, aku depressed lah dengan dia tu, itu bukan depressed, itu bengang dengan orang tu, lain. Okay, let me point out, jangan guna perkataan depression ni sewenang-wenangnya. Okay, sebab nanti jadi self-fulfilling prophecy. Self-fulfilling prophecy tu, kita percaya benda ni berlaku pada kita dan ia akan berlaku pada kita. So change our vocabulary. Semalam saya ceritakan, change your vocabulary. Jangan merendahkan diri sendiri, jangan mengherdik atau mengecam diri sendiri, jangan mendepreskan diri sendiri. Okay, so depress lain, jangan label diri sendiri tu depressed kecuali kalau you dah didiagnose oleh seorang clinical psychologist atau ahli psikologi yang pakar dalam depression.
Okay, jangan panggil diri sendiri depressed because you're not qualified to tell yourself that you're depressed. Okay, okay. Selalu orang cakap aku depressed lah. Tak, you tak depressed kot. You bengang orang lain, or you bengang dengan keadaan, or you are upset about something. Itu lain, separate. That's not depressed. Okay, please faham ni. Alright. So, where was I? Takut intim kan, takut fear of intimacy. Sambung lagi. Akibatnya, salah satu akibatnya adalah serial dating ataupun banyak short term relationship. Ada masa kat college dulu, kawan saya, dia punya boyfriend cakap, I had 14 girlfriends the last year, like blah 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 blah. Why is that kan? The action lah, aku ada 14 girlfriend tahun lepas, blah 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 blah. Something's wrong with this guy. Masa tu saya tak boleh, masih tengah study lagi psikologi. Saya belum nak dapat identify apakah masalah dia ni kan. Serial dating atau short term relationship, tak boleh nak hang on to satu-satu hubungan jangka masa panjang. Okay, of course dalam Islam tak ada dating, hanya ada ta'aruf. Alright, okay, hanya ada ta'aruf. Itu sentiasa ceritakan. Ini adalah daripada DSM psikologi punya manual. Okay, alright, sambung lagi. Akibat fear of intimacy ni, takut keintiman, adalah mungkin dia seorang yang selalu sabotage hubungan dia sendiri, cari pasal dan atau overly critical dalam hubungan dia, selalu point out nitpicking. Okay, boleh? Alright, kalau ada soalan type dulu, nanti kita ke Q&A, saya jawab. Okay, bismillah. Okay, next point, takut percaya orang lain, trust issue. Ni selalu saya dengar, betul, it's a valid concern. Tapi tak semestinya you gamophobia. Tak semestinya. Sorry. Tak semestinya you gamophobia. Okay, ini bila you ada trust issue dengan orang lain sampai you menggeletar, sampai you mual. Lagi saya share simptom-simptom dia. Alright. Takut percaya orang lain. Simptom, salah satu simptom adalah mengelak daripada perbincangan yang terlampau mendalam, takut nak share too much mengenai diri sendiri. Of course, janganlah cerita diri sendiri, kelemahan atau keaiban kita sendiri dengan stranger, tak. Tapi memang walaupun sebagai dalam ta'aruf pun, contoh dalam ta'aruf you tak cerita apakah, dan you takut nak tanya, dan cerita diri mengenai you takut, dalam ta'aruf tu you takut nak cerita apakah keinginan you sebagai seorang isteri, apakah yang you bayangkan sebagai seorang isteri, apakah tujuan dan harapan you dalam kerjaya you sebagai seorang isteri kan. Tapi sebab kalau you tak communicate expectation tu, you tak trust the other person of your expectation, nanti it'll be mismanagement of communication. Okay, so when it comes to trust, it's jangan mudah percaya orang. Yes, of course, jangan mudah percaya orang. Tapi bagi orang tu orang yang you tengah ta'aruf ni, pasangan ni, bagi dia peluang untuk earn your trust, bagi dia peluang untuk dapatkan trust you. Give him a chance to earn your trust. Right? Okay. So salah satu simptom lagi, orang yang having fear of trust issue, ini adalah salah satu salah satu indikator orang yang gamophobia. Okay, so mempunyai panic fear yang melampau, di mana sampai dia menggeletar, sampai mual, sampai nak muntah, boleh sampai situ. Sampai hati pun, degupan jantung pun melampau, macam macam you are ada threat, macam orang tengah nak attack you. Dia ada that kind of fear, sampai macam tu, sampai berpeluh, badan berpeluh-peluh. Ini indikator kalau
indicator of fear of trust atau fear of gamophobia, panic of fear yang persistent, yang bersambungan, yang berlarutan. Penting keyword berlarutan. Okay, kalau macam you takut sikit-sikit, macam pahal mamat tu kan, itu biasa je. Tapi kalau dia macam berlarutan, macam orang tu dah belah pun dia masih berketar-ketar lagi, duduk kat corner sorang-sorang macam berketar, berpeluh, rasa mual, nak muntah, semput macam tak boleh nafas, jantung berdegup dengan kuat dan laju. Itu adalah salah satu simptom di mana fear of trust yang berlaku. Okay, ini excessive dan berlarutan. Alright, okay, kita story sikit pasal simptom fizikal. Itulah simptom fizikal dia. Okay, alright. Simptom fizikal. So, beza dia takut tu, takut gamophobia, which is a catalog in psychology punya manual of, symptom, how to treat, outcome, akibat dia. Those are cataloged type of fear. Dia mana scientifically macam doktor punya buku, for example, doktor punya medical encyclopedia lah. It's cataloged, and dia ada, biasanya ada physical symptom, ada prolong more than 6 months, lebih kebanyakannya ada prolong dan 6 months punya symptom, dan dia ada efek-efek yang memudaratkan kesihatan dan mental. Okay, so kalau you ada tu simptom-simptom tu yang lebih pada 6 bulan, you punya physical symptom tu, you ketar, takut, jantung berdegup, takut, jantung berdegup, berpeluh kan, ketakutan sampai berlarutan macam tu, kalau lebih pada 6 bulan, baik you jumpa counselling psychologist or clinical psychologist. Okay, right? Okay, so kenapa saya nak bezakan ketakutan, gamophobia dan tak yakin nak kahwin? Okay, let's be very clear. Gamophobia is a scientifically cataloged phobia, which is listed under anxiety disorder. So tak yakin is separate issue. Alright, kadang it's just in our mind. Of course kita ada trauma, of course there are traumatic reasons, tapi these are the things that kadang-kadang tak ada ubat yang doktor or clinical psychologist boleh bagi. Biasanya tak ada, it's just something that kita boleh istighfar, tawakal, dan minta doa untuk lembutkan hati. Okay, itu tak yakin lain. Alright, so I hope I'm a bit clear on that. So if anyone have those concern, di mana you rasa you ada gamophobia, berlarutan lebih pada 6 bulan sampai ketar-ketar, jantung berdegup, berpeluh, takut, duduk kat tepi corner, takut macam tu kan. Itu something you should let me know. Maybe I can connect you to clinical psychologist. Okay, boleh? Alright. So, beza dengan tak yakin adalah a separate thing. Tolong bezakan. Bismillah. Tak yakin ni, biasanya, saya tak listkan semua, tapi kalau ada benda yang you tak yakin tu, tolong type kat dalam komen, kita boleh bincang, supaya I hope I can address dan bantu you insyaAllah. Okay, boleh? Alright. So, biasanya lelaki rasa macam tak mampulah, tak ada duit nak bagi bini makan apa kan. Dah kahwin nanti tak mampu bayar mahar ke, tak mampu bayar hantaran, dan nak bagi dia makan apa. Okay, so biasanya lelaki. So guys, listen to me, dengar. Rezeki setiap orang tu dah tertulis. Yeah? Allah is the provider, but you
sentiasa kena usaha sebagai suami. Allah dah tulis dah rezeki isteri you apa. You tak boleh ambil pun this rumah ni apa, sorry. So Allah, suami isteri you tak boleh ambil rezeki you, you tak boleh ambil rezeki isteri you. Allah dah tulis. Sebagai contoh, kalau macam atas pinggan tu ada makanan you, tapi isteri you ambil makan, tu rezeki dia, kan? Dan sebagai contoh, you dah beli iPhone baru, kan? Tiba kena curi, tu bukan rezeki you, tu bukan rezeki you. Sentiasa ingat bahawa rezeki itu dari Allah, ya, bukan dari you suami. Tapi you kena usaha untuk mendapatkan, usaha, ikhtiar, doa, dan sentiasa minta pada Allah untuk tambah lagi. Okay. Saya teringat saya ada juga share beberapa kali dalam video-video yang lepas, di mana masa saya single, this was 2008 dulu. Kawan saya nak kahwin. So masa tu he's a young junior lawyer. Dia nak kahwin, and then dia cakap dia nak kahwin je, tiba-tiba dia dapat job offer baru. And dia cakap tak apa, dia cakap kat saya, kalau niat nak kahwin kerana Allah, Allah akan pemudahkan dan buka pintu peluang untuk sampaikan rezeki. Allah akan bagi sampaikan rezeki bila kita niat nak kahwin kerana Allah. Okay? Dia cakap benda tu kat saya, masa tu saya tak percaya tau. Tak percaya, cakap alah BS lah bro, mengarut lah masa tu dulu, zaman young and dumb dulu. Okay, so bila saya nak kahwin, of course dah set niat nak kahwin kerana Allah, dan nak buat cara nak kahwin ikut ta'aruf, cara yang disyariatkan. Dah jumpa isteri saya, tiba-tiba saya dah dapat job offer baru. Like, okay, macam 3 kali ganda gaji lagi besar daripada sebelumnya. So 3 times more. Kalau biasanya kita kerja tengok increment sikit. Tapi bila Allah nak bagi itu, you tak tahu Allah nak bagi kod mana, dari mana, berapa banyak. So contoh saya, tiba-tiba dapat job offer baru, dah gaji 3 kali ganda daripada first time gaji kerja pertama masa orang single. So kita tak tahu rezeki kita dari mana, tapi usaha kita perlu ada, kan? Sentiasa mempertingkatkan diri. Allah tak suruh kita tanya rezeki tu nak mai tang mana, tapi Allah suruh kita berusaha dan berikhtiar dan buat apa-apa kerja pun kerana Allah. Alright? So sentiasa ingat rezeki itu dari Allah. Biasanya ini untuk menjawab soalan-soalan biasanya lelaki cakap, tak mampulah, tak ada duit lah, aku tak ada duit, kan? Trust in Allah, percaya kat Allah, percaya kat rezeki Allah. Wallahi, Allah akan mencukupi. So yang pentingnya percaya kat Allah, yakin kat Allah, tak perlu yakin kat orang ke, bos atau majikan dan sebagainya. Rezeki tak datang dari diorang. Allah salurkan mungkin melalui majikan you, tapi rezeki dari Allah. Mungkin Allah bagi you majikan lain, macam saya, Allah bagi majikan lain dan menyalurkan rezeki yang lagi besar. Okay guys? Sebab tu kena nak kahwin, niat kerana Allah, buat cara yang disyariatkan oleh Allah. Cool. Ni biasanya ladies, hear up. Biasanya ini adalah benda yang menakutkan lelaki, tak ada duit, tak mampu. Nak berkahwin dan sebagainya. Salah satu yang biasa saya sebut juga adalah jangan tekan lelaki sangat dalam segi mahar dan hantaran. Okay, mahar itu wajib. Kalau KL tak silap saya 300, Selangor RM80. Itu wajib untuk pengantin lagi bagi kat wanita. Wajib. Okay. Hantaran adalah adat, itu tak wajib dalam agama kita. Bagus, adat kita bagus. Tapi kalau terlampau menekan, terlampau banyak,
You are a doctor, therefore you punya hantaran patutnya 100,000, lepas tu mas kahwin, maharnya patutnya pun 100,000. Lelaki tu pun junior doktor, suami pun bakal suami pun junior doktor, manalah dia nak korek kan. So kalau dia private tu lain lah. So kadang-kadang yang menekankan yang memahal dan menyusahkan, memahalkan mahar kadang-kadang parents kan, sebab nak buat kenduri besar. Bukan semua parents, tapi banyak berlaku di mana parents nak buat kenduri besar, aku nak buat kenduri besar, aku nak jemput kawan-kawan aku semua kan, sebab ini nak tunjuk status aku, nak tunjuk panggil kawan-kawan aku semua pakcik kat gerai tu semua lalu bagi jemput kan, daripada Tun Tan Sri semua jemput, everyone semua jemput lah kan, nak jemput semua 2,000-3,000 orang. Average perkahwinan Melayu 2-3 ribu orang kan. So nak cover tu macam mana? Tekan pengantin lelaki pun tertekan. Last dia nak kumpul, cakap tunggulah, tak cukup duit, parents you minta banyak sangat kan. Last tak kahwin, lepas tu dah bertahun, and then complain kenapa tak berkahwin lagi, dah bertunang dah bertahun. Ini banyak berlaku. Siapa pernah dengar ni berlaku? Ni memang saya dapat banyak report bagi kat saya ni berlaku. Nasihat kepada you sister, supaya you nasihatkan kat parents you bahawa mahar tu adalah milik you. Itu adalah hadiah daripada suami kepada isteri, bukan untuk mak mertua nak buat kenduri besar. Okay? Tulis kat bawah ni. Mahar, M-A-H-A-R, is mine. Sisters, ladies, tulis kat bawah ni please. Mahar is mine. Itu hadiah daripada suami you untuk you. Suami you untuk you. Okay? What's yours is yours. Bukan parents you. Bukan untuk parents you tekan dan squeeze pengantin lelaki untuk keluarkan duit ni. Kesianlah, that guy dah baik hati, dah terbuka hati nak kahwin you, tapi your parents tekan dia kan. So tulis kat bawah ni sisters, please understand this. Sebab hari tu ada this credit company keluarkan wedding loan package untuk kahwin untuk orang lelaki yang tak mampu nak keluarkan mahar yang besar atau hantaran yang besar. It's a package, it's a loan package di mana untuk dia buat pinjaman menggunakan riba. Riba haram. Okay, riba itu haram. Okay, haram is haram. Riba is haram, haram is haram. Jangan ambil package tu please. Okay, tolong jangan biarkan pasangan you atau you start perkahwinan yang berkat menggunakan benda yang haram, menggunakan riba. Jangan. Nanti bertahun-tahun you nak tanggung, nanti you atau pasangan you stres sebab nak bayar riba. Riba haram, interest. Okay, nanti perceraian boleh berlaku sebab stres nak bayar riba. Alright, so tulis kat bawah ni, mahar is mine, not for wedding expenses. It's not for your parents. Mahar is mine, as in you, the woman. Tunjuk kat ni, you punya daripada suami you, hadiah daripada suami untuk you. Okay, dia ada minimum dia, tapi tak ada maksimum dia. Tapi mestilah dalam kemampuan. Sebagai contoh, kadang-kadang walimah tu, dan nak bezakan, walimah tu kenduri kahwin lah kan. Orang Melayu panggil kenduri kahwin, walimah tu urus. Dia patutnya dalam kemampuan. Kalau riak dah salah, tak boleh riak untuk menunjuk-nunjuk kan. So dalam kemampuan. Kalau tak mampu, buat cara yang mampu. Sebagai contoh, tujuan walimah adalah untuk
memberitahu kepada rakan dan jiran yang you dah kahwin untuk mengelakkan fitnah. Untuk mengelakkan fitnah. Nak bagi tahu je, kan? Sebagai contoh, dekat macam student kat overseas. Student kat overseas dah nikah, wali dah bagi permission dan sebagainya, dia orang dah nikah. Tapi tak mampu nak buat kenduri besar-besar. Dia orang beli satu bucket KFC, bagi share dengan kawan-kawan, roommate, housemate, apa semua, satu batch untuk announce, untuk meraihkan dan announce dia orang dah nikah, untuk mengelakkan fitnah. Okay? KFC ke whatever. Untuk keraian, to celebrate perkahwinan. Okay? You mungkin fikir, alah tak rock lah, bukan nasi minyak. Tak rock lah, KFC je. Tiap hari aku main KFC. Buat dalam kemampuan. Okay, kalau you mampu buat lebih, tapi ingat jangan riak, jangan menunjuk. Buat dalam kemampuan dan jangan start perkahwinan dengan riba. Okay? Alright. So, mahar is mine. Yes, that's right. Mahar is mine. Not for your parents to splurge on the kenduri kahwin. Okay? Alright. So, tak yakin sebab rasa, next point sebab tak yakin sebab tak ready. So, apakah ready? Kalau, okay, let's do this exercise. So, what is ready to you? You're a girl or a guy, kan? Apakah ready? And is your version, your definition of readiness realistic? Is it realistic? Macam, aku nak, selalu guna contoh macam, aku nak body bergetah macam Cik Ta dulu. Like, contoh saja, gurau. Okay? Or guys nak body macam The Rock dulu. The Rock punya body is full-time job. You ada kerja siang, you have a day job. Okay? You tak ada time untuk buat body macam The Rock. Okay? Realistic. Of course, the guys sekarang ada insecurity. I'm too thin, I'm too fat. Guys pun ada insecurity juga. Rasa tak mencukupi. So, what is ready? Be realistic. Sampai bila you katakan it takes you 10 years untuk body you bergetah macam tu, or macam The Rock, 10 years, you nak tunggu 10 years. Contoh. So, what is realistic? Okay. So, yang pentingnya, be prepared. Bukan be ready. Ready is a feeling. You know how I got the feeling of readiness? Is when I start with niat nak kahwin kerana Allah, and then yang actually convince me untuk kahwin adalah my father-in-law. Dia tak suruh tau I kahwin anak dia, tapi dia grill I sampai I rasa, I percaya, I believe yang, okay, this man has raised this woman well, and he loves his daughter, and dia yang actually my convincer macam, okay, I'm marrying a good woman here because she's been raised well by her father. In a way, he convinced me, walaupun dia cakap kau kahwin anak aku. Tak, dia tak cakap macam tu. Dia tak suruh pun. In fact, dia grill saya macam, are you sure? Tanya lagi, grill lagi. Tanya lagi pasal my background, blah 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 blah. Like, berpeluh lah. Berpeluh duduk kat serambi masjid bulat, section 14 tu. Lepas maghrib sampai isyak, non-stop soalan. Alright, but itu moment tu made me feel actually, okay, prepared. I'm ready for this because, I'm convinced she's the right woman. She's a good woman because this man raised her well. Dan sebelum tu, of course, ada preparation. Preparation was start with niat untuk kahwin kerana Allah dan bertaaruf cara yang disyariatkan. That is preparation. Okay? Alright. So, ready is a sangat vague dan unclear punya deadline. But prepared is something that you can do, benda yang you boleh buat step by step. Okay? Prepare. First, set niat kerana Allah. Macam mana nak set kerana Allah? Tahu Allah nak kita buat macam mana.
cara yang disyariatkan. Cinta Allah dulu, takwa, tauhid. Itu preparation kita kuatkan jati diri. Alright? Okay. Alright, so moving on. Ingat cuba buat this. I want you to, do some introspection. What is ready? Prepared senang. Prepared is something you can start. There are steps. Tauhid, takwa, set niat. There are steps by step. That is the easy part. Tapi I want you to convince yourself di mana that your expectation is probably not realistic. Kena sedar tu diri sendiri. I cannot tell you, oh, that's not realistic. You tak percaya, I cakap. Takkan percaya, cakap. But you kadang perlu tell yourself. Okay? Oops. Ni sensitif sikit. Minta maaf Tapi bukan you, kawan you kan dah mungkin dah pecah. Sorry. Benda ni berlaku, sebab tu saya bangkit kan. Sebab pernah saya ditanya, saya pernah ditanya, tapi saya dah bukan dara, boleh tak orang tu accept saya? The answer is this, okay? Aib you yang lepas, jangan sebut. Aib you yang lepas, jangan sebut. Dan you pun jangan korek aib pasangan you yang lepas. He has a bad past, he had bad experience, you pun had a bad past, you pun ada bad experience. Jangan sebut, okay? Tak payah korek, tak payah tanya. Biasanya masalah wanita biasa, girls, usually women, nak korek, nak tahu. Ceritalah, you tak trust I ke? Ceritalah, you tak trust. Lepas tu dah tercerita, guys pun ngok sangat, cerita buka aib yang lampau. Lepas tu, tak sampai hati you. Macam tu, you tak tunggu I, bla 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 bla. Jangan korek. Ada pesanan syekh saya lah. Aib yang lepas, jangan dikongsikan. Itu aib you. Okay? Tutup keaiban. Dan salah satu tujuan untuk perkahwinan adalah untuk menutup keaiban sama sendiri, suami isteri. Dalam English dia kata, husband and wife are garments for each other. Garments tu maksudnya penutup keaiban lah. Ya, suami dan isteri adalah penutup keaiban sama sendiri. So antara you dua pun, keaiban yang lepas jangan cerita dan jangan korek. Okay? Saya terpaksa cakap sebab ni berlaku. Tak ada orang yang ramai yang sanggup cerita pasal ni. Saya cerita. Ni perkara benar, kisah benar. Okay? Tapi there's this thing called the hymen replacement. So I'm not an expert on that. So maybe I shouldn't share that. Okay? Alright. Tak yakin mungkin, next point adalah penyakit. Mungkin you ada penyakit yang memudaratkan diri you atau penyakit yang boleh dijangkiti, transmittable illness. Tak semestinya STD kan. Tapi benda ni merisaukan you sebab you ada penyakit ni. Katakan kencing manis ke. You segan, you takut sebab you takut bakal pasangan you tu tak terima you. Takut dia reject you sebab you ada penyakit. Whatever penyakit yang you ada. Tak apa, benda ni boleh bincang. Tak semestinya. Mungkin dia ada penyakit dia sendiri. So, it might be, match for each other, kan? Tapi penyakit tu kalau memudaratkan pasangan you, sebenarnya tak digalakkan berkahwin. Okay? So, ini, this thing requires more elaboration. Don't just take me out of context. Right? Nanti kita elaborate lagi, I think, in another video. Alright? So, okay. This belum let go X, masih lagi terpaut dengan kisah lama. Bismillah. Tak dapat nak lepaskan ex-girlfriend punya memory dan kenangan. Recently ada brother ni message I. Of course I'm not mentioning names. Ada brother ni message I.
Dia cakap dia dah bertunang, barang hantaran semua dah bagi, macam bukan hantaran tu dia tak kisah, tapi ini macam harta pusaka keluarga dia dah ada dekat perempuan tu. Dia dah minta balik tapi dia orang tak bagi dia balik, kan, tak bagi balik barang yang dia bagi itulah. Dia nak minta balik sebab perempuan tu dah minta putuskan, mak perempuan tu dah minta putuskan. So macam mana nak let go? Nak let go ni, tell you 4 F words. 4 F words. Di mana first F word is ask for forgiveness from Allah. Minta ampun pada Allah yang kita dah buat silap. Kita minta tunjukkan jalan yang benar dan mudahkan ta'aruf yang akan datang. Okay? Barang-barang yang ada kat dia tu, just try to be professional about it, yeah? Continue untuk minta balik pada dia. At the meantime, try to move on by first minta keampunan pada Allah. Kita dah tak tahu silap kita kat mana. Kadang kita tak sedar kita silap kat mana. So kita minta Allah ampunkan kesilapan kita dan tunjuk ke jalan yang benar. Don't ask the wrong question di mana, ya Allah, apakah silap aku? Kan? Nanti Allah repeat balik, tunjuk, ini silap kau, ini silap kau. Takut macam tu. Ask the right question, ya Allah, ampuni kesilapanku dan tunjukkan jalan yang benar untuk hubunganku yang akan datang, insyaAllah. Okay? Alright. The other F is forgive yourself. Maafkan diri sendiri. Maafkan diri sendiri. You sendiri kena ampunkan diri sendiri. You pun dah buat kesilapan tu. Of course benda ni sakit, susah nak lepaskan. Tapi learn to forgive yourself by loving Allah and loving yourself. Dan forgive yourself. Kalau you nak orang yang boleh maafkan you, you forgive yourself first. Okay? Alright. Then forgive your ex. Maafkan dia, biar dia lepas, let her go, let it go, let it go, let her go, let him or her go, kan? So forgive supaya benda tu dia tak memberatkan hati you, kan? Macam anger or anguish, disappointment ni macam arang di tangan kita. It's only burning us. Kalau you pegang arang, kan, anger or sadness, disappointment is like a coal, a hot burning coal in our hand. Macam arang yang membara kat tangan kita. Ia hanya akan membakar kita. Dia tak bakar orang lain. Kita yang terbakar. Right? So let it go. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Alright? Try to drop it like it's hot. Boleh? I should make that a tagline. Drop it like it's hot. Alright? Let go. Right. Next F is fantasy. Let go of that fantasy. Di mana biasanya we have this macam angan, oh, takkan ada yang serupa macam dia, takkan ada yang sama macam dia. Hopefully not, kan? Nanti benda tu jadi balik. Memang you tak nak pun yang serupa, yang sama dengan dia, because nanti benda ni jadi balik, kan? Maybe what you're in love with is the fantasy, not, and what happened, the reality is dia tinggalkan you, dia all this crappy thing is happening. Let go of the fantasy. Kadang kita in love of the fantasy, not with reality. Reality dia dah tinggalkan kita, dia dah belah, dia ada orang lain. Okay, bro? I'm sorry to give this as blunt as, very blunt, but sometimes it has to be said. I harap ni boleh help you move on, insyaAllah. Okay? Let go of the fantasy and tell yourself a new story di mana Allah akan memberi you yang lebih baik. Okay? Let go of fantasy, tell yourself a better story that Allah will give you a better pasangan yang baik, yang untuk kebaikan
you perkahwinan yang bahagia, untuk mendapatkan keredaan Allah dan jannahnya. That is your goal. That is your big goal, kan? Kenapa nak pegang arang yang panas lagi ni? Let go of that fantasy. Fantasy tu pun dah jadi coal yang membakar you and holding you back. So forget the fantasy. Tell yourself a new story, that this is a new beginning, untuk you start a new life. You're a better, stronger person. Because you're smarter now. You're better, insyaAllah better at tak salah pilih pasangan dah. Alright? Okay bro? Okay. InsyaAllah. And if you can relate, boleh type, or if you tak puas hati, boleh type. Ya. Nak kecam tak apa, saya tak kisah kalau si dikecam di dunia, jangan dikecam di akhirat kerana not speaking the truth. Yang kena akhirat nanti marah buka, boom. Tak nak kena kecam kat akhirat, kena kecam kat dunia pun tak apa. Alright, so bismillah. Okay, so sebelum saya ke Q&A session dan curahan hati, ini ada assignment untuk peserta webinar Suami Kiriman Ilahi 24 Julai ni. Senaraikan fear dan tak keyakinan you. Okay, senaraikan fear dulu. You senaraikan fear, benda yang you tak yakin. Alright. And then you tanya diri sendiri dulu 5 kali. Why do I have that fear? Why? And then macam, I have that fear because that thing happened to my parents. And then tanya lagi why. Tanya why 5 kali. Why do I have that fear? Because my parents were not happy. Why do you have your parents not happy? Because I'm afraid I will not be happy and turn out like this. Why do you think you'll turn out like that? Because I don't have good role model. Why do I have that fear? Because it's up to you. Kena jawab diri sendiri. This is a very important introspection, reflection that you kena buat. Okay? Right, that's it. Good, be prepared. Okay, so now, bismillah, kita ke sesi Q&A dan komen. Cing cing cing. I love Q&As and comments. Alright, so soalan sister ni, kalau macam tak ada orang yang nak, macam mana tuan? Nak kahwin dengan siapa? Kenapa you cakap macam tu yang tak nak kat you? Tak nak kat you ke yang you tak nak kat dia? Ke orang? Or you have your own phobia? That's why it's important to be clear with the question. And sometimes kita soalan, how we ask ourselves pun kadang penting. So if it's not accurate, we cannot get to the root of the problem. Sebab tu just now assignment tu adalah untuk ask why 5 kali. At least 5 times to get to the root of the problem. Okay. So this question is, kalau macam tak ada orang nak, macam mana tuan? Nak kahwin dengan siapa? Okay. So sentiasa ingat, you nak kahwin tu adalah rezeki. Rezeki datang dari Allah. Kita minta dari Allah. Don't give up hope. Just yesterday saya minta nasihat. From kenalan saya. What would give you hope? Dia cakap doa and BTS. She has a BTS playlist. Apa lagu tu? Love yourself. Lepas tu saya dengar lagu tu, yang mana after winter comes spring. That's interesting, because dalam Al-Quran pun tulis after hardship comes ease. Lepas kesusahan ada kesenangan. Dalam Al-Quran tulis. So I'm not saying you kena BTS tu ikut Quran dan Sunnah, kan? I'm saying that maybe boleh ambil iktibar daripada BTS punya lagu Love Yourself oleh Jin. Jangan dengar bisikan Jin, tapi Jin BTS ni cakap dia ada yang betul. So maybe you should have your own playlist yang boleh menaikkan semangat you. Don't give up hope. Why you should not give up hope adalah kerana berkahwin tu terlampau besar sampai syaitan pun tak suka orang nak berkahwin. Allah nak orang berkahwin, kan? Allah nak kita mencukupkan agama kita.
Sebab sebagai single, apa-apa pahala yang kita buat is basically just half. Bila sebagai seorang suami atau isteri, you have a complete pahala. So basically double lah. Apa you buat pun dapat double pahala tu. Itu belum lagi you sebagai isteri, di mana syurga bawah telapak kaki you. Syurga bawah telapak kaki you, dan syurga bukan pun di atas kepala bapa. Saya buat macam mana pun syurga tak bukan atas kepala bapa, atas kepala saya. Atas bawah kaki isteri saya. Okay, so remember, berkat dia terlampau besar. Don't give up hope. Alright. Oh, okay. Dah lama tak invite you guys. I'm gonna share this link. Kalau you tak shy, you boleh klik link ni yang ditulis streamyard.com. You boleh join saya on visual, on here. Kan? Saya suka kalau you join and then tanya back and forth. So klik kat bawah, link kat bawah ni kalau you nak join. Alright, so next question is, or comment, takut nak ubah gaya hidup, tanggungjawab dan selesa dengan hidup sendiri. Kalau you dah selesa tu, memang especially ladies yang dah ada income yang sedap, dah masuk ke, tapi tak nak tanggungjawab, takut tanggungjawab dan nak tukar gaya hidup. Kalau you rasa berkahwin tu berkat, you tahu keberkatan, cuba belajar lagi ilmu keberkatan berkahwin, ilmu the joy of marriage. I'm not saying that it's going to be easy. I'm saying it's going to be meaningful. Ada this my young friend, dia tanya, bro, should I get married? You want your life to be convenient or meaningful? So think about it. And then dia dah kahwin, dia tanya, bro, should I have kids? Do you want your life to be convenient or meaningful? So think about it. I can't tell you how to live your life, but think about, you want your life to be convenient or meaningful. That is my advice to my young friend. Mula dia belum kahwin, sekarang dah kahwin, tanya nak anak ke tak, right? Letih ada anak ni, kan? Tapi it's so meaningful. You feel that joy as a father. Seronok. It's just joy. Bukan saja joy, tapi berkat. Trying to raise, so pelapis khalifah, insyaAllah. And it's such an honor. Okay. Dan juga fikir berkat dan yang Allah nak bagi sebagai seorang yang dah berkahwin. So I'm not telling you how to live your life. Tak. Kalau you dah selesa tu, you tak nak kahwin, it's your life. I'm just saying that you want your life to be convenient or meaningful. You want berkat or you want more berkat. Okay? Tu je. Cuba renungkan. Alright. So next question, macam mana yang nak kita tu jauh muda. Macam mana yang nak kita tu jauh muda dari kita. Risau pula nak terima, takut family dia tak boleh terima. Benda ni boleh bincang. Sebenarnya kalau family dia faham sunnah Rasulullah SAW, di mana Rasulullah SAW sendiri seorang yang lebih muda pada isteri pertamanya, Khadijah, Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah adalah seorang yang lebih berkaliber, caliber as in businesswoman, and she was his boss, and she was much wealthier, dan dia seorang single mother. Memanglah dalam adat kita ni dan acceptance of social, macam lelaki muda, adalah biasa, ada orang akan membawang, tak apa, tapi orang akan membawang anyway. People will talk anyway. People will talk anyway, kan? Yang you nak kerja, fokus, you buat ni cara yang elok, cara yang halal, berkat, ikut syariat. You nak kahwin, tunjukkan a successful marriage, biar dia orang sedar. I mean, the best revenge is your own success. So be the best at your marriage, yeah?
and be happy with you husband wife. Bukan tunjuklah kita orang posing Instagram, we're happy. Tak, be actually happy in your marriage. So dia orang tengok macam okay, they worked out fine. Alhamdulillah. Orang nak bawang, orang bawang juga. Dia kaya ke, lebih kaya ke, you lebih kaya ke, lebih muda ke, lebih tua. People will still membawang anyway. People are people. Haters will hate. And forget them. Next one. Mahar is mine. That's right. Mahar is mine. It's not for kenduri kahwin budget. Okay? It's not kenduri kahwin punya expense. Not for wedding expenses. Exactly. Not for your parents, not for others, and not for others, and not yours. Not yours. Okay, I mean, it's yours. It's yours. You sebagai isteri, ni hadiah pada suami untuk you. Alright? Aib yang lepas jangan dicerita. Okay? Don't share. Don't share. This is very true. Husband and wife are garments for each other. This is hadis. Nanti I can check balik which hadis. Okay. Alright. So, 4F word. Saja je nak bagi drama sikit kan. Nak bagi ingat. What are the 4F? 1, forgiveness from Allah. 2, forgive yourself. 3, forgive your ex. 4th, what is 4th? Siapa ingat number 4? Fantasy. Let go of that fantasy. Let go of fantasy and tell yourself a new story. Fantasy ni macam sebab you dah lama angan-angan hidup dengan si dia, dah lama angan macam she will tak ada orang yang akan sama macam dia. Hopefully orang tak sama macam dia, dia akan tinggalkan you juga. You want someone different, someone better. Allah akan bagi you someone better. As long as you learn from this lesson lah, from the old fantasy. Kalau you tak learn from the lesson, you might repeat the same mistake, kan? Okay, clicking. Alright, reading through comments. Minta ampun kita kepada Allah. Tunjukkan aku jalan yang benar untuk hubunganku yang akan datang. Betul. Let go of fantasy. Yes, let go of fantasy. Sometimes you're in love with that fantasy. It's the fantasy you love. The reality is proven to be different. The reality has proven to be different. Dia dah tinggalkan you. Okay? I know it's hard to accept, but it's happened. It's already happened. Realitinya dia dah tinggalkan you. Dia dah move on. Dah ada orang lain pun. Alright? Forgive yourself. Loving yourself by first loving Allah. Yes, setuju. Allah will never leave you. Allah will never play around with you. Allah will test you to make you better. To make you deserve better. Okay? Allah tak uji kita sebab for fun, for no reason. Tak. Allah uji kita to make us better, to deserve better, to bring us closer dengan kita, dengannya. Okay? That's right. Allah nak bagi yang terbaik. Macam mana kita nak terima? How do you know you deserve yang terbaik? How do you know you deserve yang terbaik? Kita usaha ikhtiar untuk jadi seorang Muslim yang terbaik. That is our preparation. Kan? That is our preparation untuk to be deserving of yang terbaik, is to continue prepare to improve ourselves as a Muslim and prepare to receive pasangan yang baik. Okay? Alright, next comment. Baru ni kawan saya nak kahwin tapi dia tak yakin dengan lelaki yang kurang upaya dari segi luaran. Nampak okey. Tapi di sebaliknya dia lembab. What do you mean lembab? I'm not sure. Maybe you can explain, elaborate a bit more. Right? Okay, patutkah teruskan hubungan kalau hati tak dekat dia? Hanya kesian saja. Okay, in marriage and in pasangan you, kesian
kesian enough for a strong foundation? Okay, let me read that question again. Patut ke teruskan hubungan kalau hati tak dekat dengan dia, hanya kesian je? Tujuan hubungan ni adalah uh, adalah untuk kerana Allah. Kalau niat you bukan kerana Allah, tapi sebab you kerana kesian, it's not going to be a very strong marriage. It's going to kalau foundation you is not kerana Allah kan, and your goal is not kerana Allah, and it seems like what you mentioned here, goal you buat kerana kesian. You think you can respect that man? You think you can love him? Cuba fikirkan. I'm not telling you what to do. I cannot tell you what to do. Kan? It's unethical. So I'm asking you soalan supaya you fikirkan. Ya. 7 jam kahwin, pertama sekali harus niat kerana Allah. Kalau tak niat kerana Allah dahulu, it's not a strong foundation. Simple as that. Basic, back to basic. Yeah. So perkahwinan yang kuat adalah pertama sekali you nak kahwin kerana Allah, dia nak kahwin kerana Allah. So say it's a triangle lah, for example kan. You nak kahwin kerana Allah, dia pun nak kahwin kerana Allah. Di situlah jalinan you antara suami isteri adalah kerana Allah. So that is what make a strong foundation. Okay, triangle of love. Cinta tiga segi yang terbaik adalah kerana Allah. Dua-dua nak kahwin kerana Allah. So jalinan suami isteri adalah kerana Allah. Kan? Ni suami isteri, ni you. Jalinan suami isteri. Okay? Alright, so kalau tak ada soalan lagi, ada. Banyak. Yay. Banyak soalan. Comment. Okay, saya baca. Bismillah. Next comment is, ada yang dah luahkan hasrat untuk mengahwini saya, namun saya rasa takut untuk meneruskan. Buat pengetahuan tuan, sudah 2 kali gagal dalam perkahwinan. Maksud you 2 kali gagal perkahwinan, maksud you dah 2 kali cerai ke? Itu well, of course understandable kalau you have doubts untuk berkahwin, kalau you dah 2 kali cerai tak jadi. Tapi saya ada kenalan ni, mak dia 2 kali cerai, tapi the third husband tu okay, alhamdulillah kan. Masa kat wedding kawan saya, pergi wedding kawan saya, mak dia ada, so basically 2 ex-husband. So salah kawan saya punya adik, Kak, Mark's collection is here. Adik dia cakap, budak. Yeah, gurau. So Mark's collection is here, meaning the 2 ex-husband. Like, so tapi the third husband tu dia it works, compatible. So jangan risau kalau maybe your third husband, assuming what you mean is you pernah 2 kali cerai, your third one mungkin yang terbaik. But always be sure that first and foremost nak kahwin tu kerana Allah, bukan just because you nak prove yourself yang you're not a failure at marriage. Okay, that's not the reason why you should get married. Get married, always back to basic, niat kerana Allah. Saya selalu repeat kerana Allah. Betul, sebab kalau tak buat kerana Allah, it's not a strong foundation, it's not a strong goal. You kena kahwin kerana Allah, dia kena kahwin kerana Allah, then it's a strong husband and wife match. Okay. Next comment. Macam mana kalau gaji kita lagi besar dari dia? Gaji dia ngam-ngam untuk belanja dia dan komitmen dia. Macam saya sebut tadi, saya baru baca cerita ni, masa dia orang baru kahwin, husband dia kerja dispatch je. Sewa rumah, sewa bilik, RM250 sebulan. Kan? Tapi pelan-pelan husband dia gigih, akhlak baik, agama baik dan gigih bekerja. Sekarang dah millionaire dah. Can't remember the name of the couple. Mungkin sekarang gaji lagi besar pada dia. Tapi it's a teamwork di mana gaji you stable, dia boleh take on a bit more of a take on a bit more risk untuk mendapatkan lebih income.
Okay, sebab I've been following tengok teamwork of husband and wife, di mana salah seorang husband or wife ada kerja tetap, gaji stable, one of the husband or the wife buat business, and most of the cases husband tu ada gaji tetap, and then wife tu buat business, wife tu punya income 100 kali ganda, at least 100 kali ganda income pada suami. Wife dia millionaire, husband dia masih bekerja. Okay, so kalau if you worry about rezeki, tengok karakter dia salah seorang, first and foremost, niat kahwin kerana Allah. Second, tengok akhlak dia. Third, agama, kan. So dan juga tengok karakter dia yang lain-lain, di mana dia gigih, dia bukan hanya nak jadi apa yang dia tu je, dia ada ambition. Nak tengok dia ada ambition ke tidak, kan. Dia sayang you dan dia sanggup bekerja gigih untuk give you happiness, mencukupkan lagi, buat you bahagia. Okay, of course a woman wants someone yang lebih, a man who is ambitious, nak grow, kan, bukan sentiasa takat tu je. Someone will grow and become a better person, and in fact that's rather sexy, don't you think? Macam mana nak hilangkan perasaan risau pasal bajet masa kahwin? Hilangkan rasa. Write down a budget that is within your means. Tulis dulu, plan. Write it down. Dan macam duduk dengan pasangan you ke dengan parents you, kan? Bukan duduk dengan pasangan you, jangan berdoa lah, tapi discuss, negotiate something that is within your means. This is a good start, di mana it's good financial planning test for you and your pasangan. Di mana you tengok dia fikir jauh macam mana, dekat macam mana, dia prudent atau tidak. Dan untuk dengan parents you, sometimes you have to educate your parents. Jangan guna riba, jangan tekan pengantin lelaki. Budget, write down, put it on a piece of paper. Biasanya kenduri Melayu ni, biggest expenditure is kenduri kahwin, kan. Biasanya catering. Second is kad kahwin. Kita ni spend duit kad kahwin berpuluh ribu. Astaghfirullah. It's like, nak pergi ke mana, Bandung untuk print kad kahwin. Nak terbang ke Bandung, nak print, get a expensive designer, pergi ke Bandung, print, and then bawa balik. It's like, why aren't you focusing on the marriage, but you focusing on the wedding card pula tu. Nak kena canggih, nak kena tune, kan. My personal story, masa saya nak kahwin tahun 2012, kan, that was 2012. Angka saya tanya, kad kahwin dah design, dah buat? Cakap, tak, jemput through Facebook invite je. I get so much dirty looks from my uncles. Facebook invite, datang apa Facebook invite tu? So macam, because it's free. Okay, it was free. Like, I didn't want to spend money on frivolous thing that doesn't help me. I want to focus on my marriage, focus on my takwa and tauhid, not on wedding cards. Not so much on the wedding. Wedding pun, I thought out of the box. Sebab masa tu saya banyak volunteer ajar English dekat rumah anak yatim. Saya fikir, kalau saya buat kenduri kahwin kat rumah yatim, budak-budak ni pun seronok, orang datang tengok anak yatim, orang tahu, create awareness untuk rumah anak yatim ni. Rumah anak yatim Titian Wangsa kat KL, rumah Titian Kasih kat Titi Wangsa. Lama tak pergi check dia orang. So budak-budak tu pun seronok, Uncle Zuri kahwin, kan. So try to find ways to cut down budget, because I got married kat rumah yatim tu basically free. Venue is free, rumah anak yatim. Orang pun, kau tidak, because I know, remember pada muda dulu, I asyik dengar aunty-aunty yang ke bising, ni
Dewan ni awak tak buat kat Dewan Perdana Felda, bla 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 bla, kan? Macam maybe I can avoid this bawangness. So I can't afford to buat kat Dewan Perdana Felda. So it's like I want to do it the way, this is my wedding, you're not paying for it. Kan? So aku nak buat kat rumah anak yatim. And yeah, so unless you're paying for it, how so okay, all right. Right, I see a few questions coming in. Okay, ada. So pasal budget tu, put it down on piece of paper. Try to find ways. First, of course, focus on marriage, not on wedding. Most people, and focus on wedding. Jangan belanja banyak sangat. Lepas tu sewa rumah tak boleh bayar, sewa kereta tak boleh bayar, bajet lari, dan gaduh suami isteri. Lepas tu ada juga saya dengar kes arwah bapak saya cerita dulu kat kampung tu, mereka pinjam duit ceti nak buat kenduri kahwin besar. Sampai dah cucu lagi duit ceti belum habis bayar lagi. Sampai lagu tu lah. So don't be like that. Okay. Alright. So okay, I think this is if you're the same person. Hi Facebook user. Semalam Aisyah you ada tanya macam mana nak tahu sebelum kahwin dia bajet baik tapi lepas kahwin dia lain. Something like that? Was that a question from yesterday? And okay, so one way to mitigate that is buat risikan, di mana you tanya or you appoint your BFF untuk risik find out pada kawan-kawan dia perangai dia ni sebenarnya macam mana. Kang takut depan you dia pijak semut tak mati, tapi behind you mungkin lain. So check dengan 6 closest friends dia. Usually the 6 closest friends are the ones that shape us. Okay, beware of the 6 closest friends because they shape us. And then check background. I mean, if you want to hire PI, it's your right to hire PI, because this is not just your marriage, this is your jannah juga we're talking about. So I hope that helps to answer your question. Right? So if you want to have an extended question, boleh sila. I'm going to check Instagram punya questions kejap. And as I mentioned, my screen is cracked. Ya, Assalamualaikum. Maaf ya, kemarin saya ada tanya tuan, tapi tak ada reply share problem saya that day. Which one are you referring to? You remember me? Caption di atas ada perasaan tak yakin dalam diri. Oh, okay. Alright, kejap Okay, can I ask you, what is it about yourself? You mentioned you tak yakin dalam diri kan? Yourself. Apa yang sebenarnya you tak yakin tu? Why yang you tak yakin? We need to get to the bottom of this. So we can do some root analysis. Kenapa you rasa tak yakin? I mean, on Facebook and YouTube and Twitter pun, if you rasa tak yakin dalam diri nak kahwin, tell me why you tak yakin. You can type in the comment. Alright, so yang pasal lady yang tak boleh go dengan married man. Okay, from yesterday. Yes, I'm worried because you didn't contact me. I asked you to contact me. I'm worried for your personal safety. Your lady from yesterday, I gave you my number, 011238999897. Alright, so there's this lady semalam, if you didn't follow yesterday.
she is involved dengan a married man. Apparently, dia pun tak nak kahwin that man, tapi dah in a relationship for 3 years. Dan dia takut nak say no to the guy because this guy ada temper. He has a temper, prone to maki hamun dan sebagainya. So, saya pun, I need to be very careful with you because from what you tell me, I see a pattern where he has a obsessive control behavior, possibly narcissistic controlling behavior. And orang macam ni, kalau once dia tengok you dah ada pride, self-respect, you angkat kepala, dia akan lagi takut dan jadi lagi marah. Mungkin it can get violent. Okay, so I need to get to speak to you, I think, in private, so I am able to help you, because this is a very delicate situation, because I think you might be in physical danger. Okay, that's my concern. Main concern for you is that I'm concerned also because you're supposed to contact me but you didn't. Yeah, you got my number. Saya tak ada apps Telegram. Okay lah, WhatsApp tak boleh. WhatsApp, something wrong with... You can call me at 011-23-899-897. Call me tomorrow. What time? Call 1 o'clock. 1 o'clock? Okay, call me tomorrow 1 o'clock before Zoho. Sebab saya pun ada kelas mostly the whole day esok. Please call me. I'm worried about your situation. Because, you see, this is why it's important, why saya buat video ni, setiap malam. I keep saying, first start with loving yourself, start with loving Allah, loving yourself, tahu ilmu ta'aruf, cari jodoh. Otherwise, you will get involved with married men yang nak kahwin dengan you, tapi you tak nak kahwin dia, tapi you dah put in your emotional investment, and you nak leave that relationship susah because, macam in this case, he could get physically violent. I see the pattern. I know the pattern. I've seen it before. Okay, please call me, please. Yeah. Yeah, of course. Orang yang has a control behavior problem ni, they could get violent. Kan this lady also indicated that this guy is prone to maki hamun and marah-marah. So this is a delicate situation. I need to handle it very delicately, right? Because like I mentioned just now, kalau you tunjuk yang you dah suddenly ada, you respect yourself, you suddenly you tunjuk ada kehormatan diri, you have your own stance, you have your own integrity. Kalau dia tengok tu, dia rasa he is losing control, he's losing his grip over you. So, and then he gets more scared. Dia sebenarnya at the bottom he's scared. He is scared, but it manifests in physical or controlling behavior. Physical violence or controlling behavior. At the bottom he's scared because dia sendiri, his own identity is uncertain. He can't control his own identity or surety of himself. His insecurity lah, his own insecurity. So he can't control his own security. So he's controlling other people. Right now, he's controlling you. Okay, so all right. So Miss Sister, please call me 1 p.m. esok. 01123899897. Right, so kalau tak ada soalan lagi. Alright, thank you so much. Thank you so much for joining me. Kalau ada soalan boleh komen or join group Telegram. Username is nak jodoh. Because saya suka use Telegram ni sebab saya nak build a community of
where women support each other untuk cari jodoh. I mean, dulu kan ada, hari tu kan ada case kenapa jodoh lambat. Kan, a few weeks back. And then my comment was, one of it, kenapa jodoh lambat adalah kerana wanita tak bantu sama sendiri. Wanita tak bantu sama sendiri. If kakak-kakak yang nak kahwin tu bantu adik-adik yang single ni, insyaAllah, it'll be multifold problem solved. And, so kalau ada kakak-kakak, you kenal kakak-kakak single yang you rasa comfortable minta tolong, you pun jangan malu minta tolong kakak-kakak tu. I mean, I can't help everyone tak cukup tangan. I'm sorry. And I don't have any particular website or dating app yang I'm willing to suggest. I cannot vouch for any anything specific. All right. So the best way to get married is through your own network. So akak tu punya network, your parents punya network. Tanya your parents, ada tak your friends yang anak-anak dia, anak bujang dia single. That is the best, because dah ada point of reference, ada orang boleh recommend, dah tahu circle dia macam mana. That is one of the safest way. One of the safest way. I'm not saying it's 100%, but it's one of the safest way. Kalau macam online ni, you tak tahu dia orang ke, bot ke, laki ke, perempuan ke, kan. Could be a different identity. You're not sure. So, best is your own network yang you dah ada. You already have that network. Okay, so thank you for joining me. See you again tomorrow night pukul 9. Thank you Daun Keladi. Esok malam pukul 9 jumpa lagi. Ingat, hargai diri, cinta mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for joining me. I'm so happy for your questions. Malam esok it's panjang ya, Assalamualaikum ni. Malam esok, yes please, your assignment is malam esok, please bring more curahan hati, please bring more questions, your concerns. I want to help you buang biawak dalam kepala ni supaya you have clarity on what to do, macam mana nak kahwin. I nak you kahwin. That's my KPI. That's my KPI to myself. Okay? Alright. So, alright. Thank you Daun Keladi. InsyaAllah esok malam jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hargai diri, cinta mari. Bye.